Ini Nanti dari jelas lawan tadi cuk lawan dulu dari apa tadi. betul. Tim tadi kan berdia. Tim kita lah. Han juga berdia kan. Yes. Rock and load. Lain dua kali babi. Flag captured. Bodoh dah komplek kita dua sial. Headshot. Satu. Satu lagi belah sana. Double kill. Flag successfully captured. Depan kau bos. Depan kau. Kiri satu lah, belah kiri. Van kanan. Van kanan dua. Van kanan, kanan. Depan kanan. Fire in the hole! Fire in the hole! Gas out! Gas! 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 Eh, lega. Tak. Mid dia. Lagi kan kanan. Satu mati. Gas out. Lagi. Tak ada. Ada. Gas out. Fire in the hole. Gas out. Ah, sedang ah. Boleh. Clear. Flank. Mati. Lakak ni suka betul main bogey. Flag dropped. Ah, dia kena. Depan kau. Nice. Gas out. Flat. Dua. Ah, flat. Flag taken. Dia terus. Double kill. That's what I call. Ah. Apa? That's what I call. Dengar. Flag taken. Lu kanan. Flag captured. Save point. Go. Flag captured.
What? Team victorious. 3-10.